Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan media yang dihormati sekalian. Bapa ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional pada hari ini, sebagaimana kebiasaan biasa kita mengadakan persidangan media bagi pihak Perikatan Nasional untuk aktiviti kita seminggu inilah. Tapi minggu ini hanya dua hari saja, semalam dan juga hari ini. Uh, sepanjang uh, dua hari minggu ini Kita ada beberapa uh, perkara yang dibangkitkan oleh uh, Alih-alih Parlimen Perikatan Nasional Dan saya sukalah menarik perhatian rakan-rakan uh, media Bahawa Perikatan Nasional sebagai uh, Barisan pembangkang di Parlimen Kami ingin menegaskan bahawa kami tidak pernah mempunyai apa-apa prejudis ataupun perasaan apa ni tindakan-tindakan yang boleh dianggap menyerang ataupun melabelkan apa-apa kepada mana-mana jabatan kerajaan maupun pegawai-pegawai kerajaan sebaliknya peranan kami yang konstruktif adalah sebagai pihak yang membawa hasrat Rakyat sendiri untuk kita menilai dan juga sebagai check and balance kepada dasar kerajaan yang saya nak tegaskan tidak ada apa-apa uh, apa ni uh, tujuan kami untuk menyentuh peribadi atau, uh, pegawai ataupun jabatan tertentu sebaliknya kita menyentuh polisi kerajaan itu sendiri. Jadi untuk minggu ini kita ada beberapa isu yang kita bangkitkan kemarin dan juga hari ini. Yang pertamanya mengenai uh, Kementerian Dalam Negeri yang berkaitan dengan jabatan pendaftaran negara. Uh, secara khususnya berkaitan dengan uh, pengeluaran uh, taraf kewarganegaraan. Bagaimana yang disebut oleh Bapak Menteri Dalam Negeri semasa menjawab soalan uh, MQT. Uh, minggu lepas daripada 49,000 permohonan uh, untuk mendapatkan kewarganegaraan kata beliau yang baki hanya 6,000 saja lagi maknanya 43,000 kewarganegaraan telah dikeluarkan jadi kita minta uh, dia punya pecahan pecahan ya Uh, daripada negara mana dan juga daripada mungkin uh, bangsa mana uh, mereka yang telah diberikan kewarganegaraan dalam tempoh beliau menjadi uh, Menteri uh, dalam Negeri 43,000, baki lagi 6,000 dan secara khususnya juga ialah satu lagi aspek kewarganegaraan. Uh, dalam uh, bentuk dia panggil naturalisasi, naturalisation. Maknanya seseorang pemohon warga negara itu diberi taraf kewarganegaraan kerana ia mempunyai kaitan dengan uh, keturunannya, sama ada bapaknya ataupun datuk atau neneknya dilahirkan di Malaysia. Jadi itu juga menjadi asas kepada pemohon itu untuk mendapatkan kewarganegaraan. Dan dalam khususnya dalam kes ni ialah pemain bola sepak, pemain bola sepak profesional yang lahir di negara lain, memohon jadi warga negara Malaysia Atas alasan uh, datuk atau nenek mereka ini lahir di Malaysia. Mereka mengemukakan uh, permohonan dan juga doku, uh, so, dokumen sokongan, uh, supporting documents. Tetapi apa yang didapati ialah uh, terhadap khususnya tujuh orang pemain naturalisasi bagi pasukan bola sepak Malaysia, FAM. Tujuh orang ini telah mendapat taraf kewarganegaraan berdasarkan naturalisasi. Sekaligus mereka ni boleh menjadi pemain bola sepak mewakili Malaysia atas uh, taraf mereka sebagai warganegara itu. Yang menjadi isu yang besarnya ialah apabila Uh, FIFA Persatuan Bola Sepak Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA mendapati bahawa dokumen-dokumen uh, yang dilampirkan oleh pihak FAM yang mewakili tujuh orang pemain naturalisasi ini merupakan dokumen palsu. Khususnya berhubung dengan tempat kelahiran Datuk dan juga nenek kepada pemain-pemain ini Ini adalah satu perkara yang besar Yang ya berhormat Kanga dulu masa mengemukakan soalan ini Telah menyatakan ini satu skandal besar abad Yang melibatkan ini. abad ini Yang melibatkan pengeluaran warga negara Kita tidak tahu apakah lebih daripada 23 orang diberikan kewarganegaraan atas dasar ini. Atas dasar naturalisasi tetapi maklumatnya adalah uh, palsu dan juga dipalsukan. Jadi saya telah sebutkan kemarin tujuh orang ni seorang yang dikatakan yang disebut uh, lahir di Melaka sebenarnya FIFA mendapati lahir di Spanyol, Spain. Yang dikatakan lahir di Penang Didapati lahir di Argentina, yang dikatakan lahir di Georgetown. Sebenarnya lahir juga di Buenos Aires, Argentina. Seorang lagi juga dikatakan dilahirkan di Penang. Sebenarnya lahir di Argentina. Tiga orang tu. Seorang ni dikatakan lahir di Johor, tetapi FIFA mendapati dia ni dilahirkan di Brazil. Yang dikatakan lahir di Kuching, Sarawak. Sebenarnya lahir di Spain yang dikatakan lahir di Melaka, lahirnya sebenarnya di Netherlands, di Belanda. Jadi ini satu percanggahan fakta yang jelas, It's straightforward, benda yang ada di dalam dokumen yang disebut oleh FIFA sebagai satu forgery and falsification, pemalsuan forgery dan falsification. Ini macam sopoh lah. False. Tak betul lah. Dan uh, digunakan untuk permohonan uh, membenarkan mereka main bola sepak. Jadi kita duka cita Jabatan Pendaftaran Negara dalam uh, satu apa ini, dokumen, dia panggil witness statement kepada pihak FIFA ni mengatakan, mengesahkan mereka memang tidak mempunyai evidence, bukti dari segi Handwritten document Zaman dulu ni tulis tangan ya. Handwritten document yang menunjukkan Ketujuh-tujuh orang ni yang dikatakan lahir di mana Dia admit That is admission Oleh Jabatan Pendaftaran Negara Tetapi untuk permohonan FIFA ni Jabatan Pendaftaran memberikan satu dokumen Certified through copy Macam mana tidak ada rujukan Tapi diberikan satu salinan sah Sebagai mana asal jadi ini yang kita minta uh, Menteri Dalam Negeri memberikan penjelasan kepada kita. Benda straight forward. Ha, ini bukan bukan peluru kapok. Ha? Peluru. Dia kita kesal. Bila Ya Bawah Mak Kanga tanya soalan ini, satu skandal terbesar, dia kata ini peluru kapok. Ha, tak bolehlah macam itu kan. Jadi itu perkara pertama kot. Jangan nak tambah apa? Ada? Ada? Ya, ya. Okey, terima kasih sahabat saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan lagi sekali, saya datang ke sini untuk PC berkaitannya dengan pemain naturalisasi. Dan apa yang disentuh oleh oleh apa ketua WIP tadi adalah berkaitannya dengan pemasukan dokumen. Dan kita rasa agak gusar apakah tindakan KDN ini menyebabkan akan berlaku lagi akan akan berlaku lagi lambatkan-lambatkan pemain-pemain yang akan pemain yang tidak direstui oleh rakyat Malaysia. Maksudnya atas semua dokumen. Jadi kita berharap bahawa KDN kena berhati-hati dalam apa-apa isu dan kita tidak tidak mahu bahawa KDN akan menjadi alat oleh pihak-pihak tertentu untuk memastikan bahawa mana-mana pemain di seluruh dunia dapat wakil ataupun dapat mewakili Malaysia. Jadi kami bagi pihak Perikatan Nasional bertegas bahawa tindakan yang dilakukan oleh KDM selama ini adalah bertentangan dengan aspirasi sukan atau aspirasi bola sepak Malaysia. Terima kasih. Okay, ada soalan mengenai FIFA ni. <laughs> Kalau keadaan ni boleh, saya kita nak cadang beri kewarganegaraan kepada satu pasukan Brazil tu yeah. jadi yeah. mai jadi pemain Malaysia kalau boleh macam tu tapi sebenarnya tak boleh lah kan masuk world cup. Ah, tak boleh lah boleh masuk World Cup tu <laughs> ah. Ah. Hmm. jadi dikatakan kuasa budi bicara menteri kuasa budi bicara uh, must be exercised in accordance to the law ya, dia kena dilaksanakan berdasarkan undang-undang saya rasa itu isu jelah lah kita dengar apa ni menteri jawab lah. Uh, isu yang kedua rakan-rakan media sekalian adalah mengenai isu yang uh, menjadi tumpuan umum juga iaitu isu yang berkaitan berkait dengan satu lagi agensi di bawah KDN. Uh, untuk makluman rakan-rakan uh, uh, kami dalam, dalam Perikatan Nasional diputuskan untuk uh, berbahas membahaskan bajet ini berdasarkan portfolio. Setiap kami ini ada portfolio masing-masing berdasarkan kepada kementerian. Saya kebetulannya diletakkan di bawah portfolio keselamatan yang akan membahaskan berkaitan dengan KDN. Itulah saya diminta untuk bercakap tentang perkara ini. Okay, saya semalam telah membangkitkan satu isu berkaitan dengan satu... Saya soalan asas saya, apakah SOP itu soalan saya kalau saudara boleh tengok dalam insert eh. Apakah SOP yang digunakan oleh Kementerian Dalam Negeri terhadap sesuatu latihan ataupun exercise yang dilakukan oleh mana-mana agensi di bawah KDN sama ada berbentuk apa ni pasukan komando dan sebagainya. Dan saya merujuk kepada satu insiden atau kejadian yang berlaku yang melibatkan agensi APMM, Agensi Penguat Kuasa Maritim Malaysia di bawah KDN iaitu satu peristiwa. Saya ingin betulkan sikit semalam saya tersilap tarikh tu saya sebut 29 September sebenarnya 19 September. Saya sebut 29 tu sebab saya tengok tarikh tarikh report ya eh, tarikh report tu 29 yang berlaku 19 September tahun 2025 di sebuah masjid di negeri Terengganu iaitu masjid Kampung Rusila Marang Terengganu itu tempat yang kejadiannya saya telah membuat uh, satu kajian dan juga penyelidikan berdasarkan kehadiran saya sendiri di tempat kejadian eh uh, dan juga saya ingin uh, menyentuh mengenai kenyataan Ketua Pengarah Meritim Malaysia yang dikeluarkan pada semalam, ekoran eh, daripada kau yang kita bakitkan dalam Parlimen. Saya ingin menyatakan bahawa uh, satu laporan polis telah dibuat oleh pihak pengurusan Masjid Rusila berdasarkan rakaman uh, kamera litar tutup CCTV ya. 7. Ini report Report yang telah dibuat oleh pengurusan masjid ya, Salinan reportnya Yang uh, daripada CCTV dapat dilihat dengan jelas Melibatkan perwatakan, perlakuan dan pergerakan yang amat mencurigakan Beberapa uh, sejumlah individu-individu Antaranya, satu Dalam uh, CCTV ini menunjukkan tiga individu lelaki berpakaian biasa memasuki ruang solat wanita berhampiran tandas wanita dalam keadaan tergesa-gesa dan mencurigakan. Saya dibekalkan dengan gambar ya. Ini gambar. Gambar ni kita print daripada daripada CCTV. Ni tulis ni, tandas muslimat. Gambar uh, perempuan. Ini tempat masuk. Tiga orang lelaki memasuki masjid ini melalui ruang solat wanita. Ah, okey. Kemudian yang keduanya kelihatan sebuah kereta berwarna perak yang dinaiki oleh dua individu lelaki diletakkan di tepi pagar kediaman ahli parlimen Marak. Bersebelahan ruang hadapan Masjid Rusila dalam keadaan mencurigakan rumah ya Bumat, Ali Parlimen Marang bersebelahan dengan masjid dan kereta itu parking, bukan di tempat parking di sebelah uh, rumah uh, Ali Parlimen Marang kelihatan beberapa kenderaan dan lebih 10 individu lelaki berpakaian biasa sedang mengawasi keadaan di perkarangan luar masjid dalam keadaan mencurigakan 10 orang Segala aktiviti penyamaran, penyusupan dan pelolosan yang amat mencurigakan ini dijalankan tanpa pemakluman atau permohonan kepada pihak pengurusan Masjid Rusila sebelum hari kejadian. Ini confirm disahkan pada saya. Dan uh, ini juga telah disebutkan di dalam report uh, pihak pengurusi Masjid ini. Eh. Uh, dia disebut itu memang memang tidak ada. Tidak ada uh, apa ni kebenaran diberikan. Terdapat gambar sekumpulan lelaki berjubah putih. Ha uh, ini dikeluarkan oleh APMM eh. Yang sedang duduk membaca al-Quran seperti yang dikongsikan kepada media pihak media. Sama sekali tidak bersamaan dengan perwatakan, perlakuan dan pergerakan yang terakam dalam CCTV Majid Rusila Pada tarikh dan masa yang dinyatakan Tidak ada Yang gambar uh, beberapa orang berjubah putih dalam satu kumpulan itu tidak ada di dalam CCTV Ya, yeah. Seperti yang disahkan uh, oleh penduduk setempat Tiada sebarang aktiviti latihan air dijalankan di laut atau kawasan pesisir pantai di berhampiran dengan uh, Masjid Kampung Rusila ini pada tarikh dan masa yang dinyatakan. <coughs> Jadi berbalik kepada operasi latihan SERE, -E, Survival, Evasion, Resistance dan Escape yang biasanya dilakukan di belakang garis pihak musuh, garisan pihak musuh, behind enemy line. Ha, orang tentera tahulah Timbul persoalan. Apakah motif latihan ini diadakan? Siapakah musuh yang dimaksudkan? Siapakah tebusan atau sasaran yang hendak diloloskan? Dan persoalan paling asas, mengapa Masjid Rusila dijadikan lokasi latihan? Ini persoalan yang kita minta supaya dijawab. Jadi dalam apa-apa perkara yang apa ni Perkara ini telah melibatkan keresahan awam termasuk pelbagai andaian terhadap aspek keselamatan yang berhormat ahli parlimen marang, keluarga dan masyarakat setempat. Jadi atas dasar itulah kami uh, memohon meminta penjelasan yang tuntas daripada yang berhormat Menteri uh, Dalam Negeri. Dan uh, saya hari ini saya meneliti satu kenyataan rasmi daripada pihak masjid. Masjid uh, Rusila itu sendiri Pihak masjid telah mengeluarkan kenyataan rasmi ya. Ini telah disiarkan dalam uh, Facebook mereka Ini kenyataannya Respon terhadap kenyataan ketua pengarah Maritim Malaysia Ini kenyataan berbunyi begini Pihak kami meneliti kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Agensi Maritim Malaysia Melalui ketua pengarah pada 22 Oktober berkaitan isu yang berlaku di Masjid Rusila pada 19 September 2025 adalah dimaklumkan bahawa pihak masjid tidak pernah menerima sebarang permohonan atau pemakluman untuk apa-apa aktiviti yang dinyatakan di dalam kenyataan tersebut sama ada secara lisan ataupun secara bertulis. Pihak masjid juga telah menghubungi PDRM untuk mendapat pengesahan dari mereka sekiranya ada apa-apa aktiviti dari mana-mana agensi berkaitan. Jawapan yang kami terima, tiada apa-apa aktiviti yang dijalankan pada masa dan tarikh tersebut di bawah pemakluman mereka. Justru pihak masjid telah mengambil keputusan untuk membuat laporan polis terhadap kejadian ini. Setelah itu, barulah kami menerima pemakluman lisan dan permohonan maaf melalui telefon daripada pihak Meritim Malaysia. Ini kenyataan masjid pihak masjid sangat kecewa dengan sikap dan tindakan tidak profesional yang ditunjukkan oleh meritim Malaysia di dalam menangani isu ini. Jadi dalam hal ini saya juga terpaksa mendedahkan bahawa pihak masjid telah diserahkan satu sepucuk surat yang uh, dikeluarkan oleh APMM bertarikh 11 September. Surat ini ditujukan tidak ada siapa yang yang disebutkan cumanya disebut YDA yang dihormati Biasanya kepada polis lah. Datuk, Tuan, Puan Pemakluman latihan pelarian dan pelolosan kursus asas Komando Star Team APMM Jadi maknanya APMM ini ada Komando uh, Star Team Dan yang menarik perhatian kami ialah ini faktor keselamatan. Eh. Dia ada lampiran. Dan surat ni ada satu lampiran yang menyatakan satunya tarikh. 17 sehingga 22 September. Maknanya confirm. 19 September tu within that range. Ya. Yang kedua, tempatnya Besut Stew Kuala Terengganu, Marang. Marang, betul. Jumlah anggota, saya terpaksa maklumkan, 30 orang. Ini yang terlibat. Pakaian, black multi-cam Loring ACU pakaian awam. Itu dah tally. Yang penting lagi dari sudut keselamatan, senjata. Senjata, semalam saya tak sebut dalam dalam perbahasan saya. Nombor satu, senjata yang bernama Colt M4 carbine 15 laras digunakan dalam latihan ini. Glock 17, 2 laras. Peluru keselamatan eh uh, 9 mm 50 round. Peluru 5.56 mm 150 rounds. Mana 150 biji. Jadi apa ni latihan atau exercise komando ini melibatkan peluru hidup. Bukan peluru kapok. Ha, ni peluru hidup. Jadi inilah aspek keselamatan, tuan-tuan, yang kita nak minta kami mewakili rakyat, eh, mewakili rakyat supaya Uh, kita diberikan penjelasan. Pihak APMM tak perlu emosi. Kami tidak uh, apa ni menyerang personal, tak ada. KP ke kita menghormati. Menghormati pegawai-pegawai penguasa kerajaan sebagai wakil rakyat ni kita menghormati mereka. Tetapi kita mempersoalkan dasar hmm. dan juga SOP yang digunakan yang boleh menjejaskan keselamatan rakyat. Uh, saya tak nak ulang lah. Semalam saya sebut dalam Dewan Kita tidak mahu berlaku peristiwa Sebagaimana berlaku di Memali Pada bulan November tahun 1985 Orang kampung Yang berada di tempat ibadat Rumah ibadat Sama ada surau atau masjid Tiba-tiba di perlakukan tindakan yang tidak sewajarnya mereka dengan perasaan dan juga keyakinan jaga tempat suci ni masjid kan apa-apa boleh berlaku. Apa kata kalau ada sedikit provokasi dan sebagainya berlaku pertumpahan darah. Itu yang kita penting. Kita minta APMM kena faham, polis kena faham keadaan ini. Ini sebenarnya tujuan kita. kita bercakap ni berdasarkan fakta yang jelas. Kalau boleh kita minta pihak polis siasat kes ni kerana laporan polis telah dibuat. Setiap laporan polis mesti disiasat. Jadi jelas tak ada apa-apa yang kami nak selindung dah ini. Okey, kalau ada apa-apa soalan. Ya. Yeah. <laughs> Kita mempunyai rakaman sepenuh uh, sepanjang kejadian ini berlaku. Uh, saya rasa saya pun boleh tunjuk. ramai dah tengok benda ni kegiatan ataupun aksi-aksi uh, yang ada di dalam video ini menunjukkan memang jelas ini adalah satu exercise seolah-olah menyelamat puada, seolah-olah exercise untuk mencolek puada. Ha, ini kita tak tahu. Bila beberapa orang lari keluar daripada masjid, masuk dalam kereta yang ditunggu, kereta pecut. Jadi apa lagi? Apa lagi? Kita nak penjelasan lah. Biar jelas apa yang sebenarnya berlaku. Kenapa lokasi itu dipilih? Apa justifikasinya lokasi itu dipilih untuk exercise? Dia nak buat latihan komando apa-apa, terpulang lah. Tapi kita herannya nama agensi penguatkuasaan maritime, maritime ni laut. Jadi kenapa buat dalam masjid? Tak tahulah takut dia masjid terapung apa tak tahulah. Yeah. Jadi itu isu. Eh. Saya, saya harap penjelasan kami ini boleh menyelesaikan kekeliruan. Di luar sana banyak uh, cyber trooper-cyber trooper yang yang menembak kami. Mengatakan kami ini nak apa ni sensasi ke apa. Tidak. Ini fakta. Ha? Dan kami sanggup disiasat dan sebagainya. Kita sanggup oleh pihak berkenaan. Okey, jelas eh? Bobby bacok kau boleh tunjuk video. <laughs> <tuh> tak tahu lah boleh boleh tapi tak boleh nak ni ingat sini kan. Saya boleh tunjuk lah macam satu satu benda ni. Ni kita semua ada gambar eh. Ni satu satu kereta sedang menunggu di luar kereta warna biru. Dan beberapa orang meluru keluar daripada masjid tu masuk dalam kereta yang sedang menunggu dan terus pergi. Jadi tidak mencuri, mencurigakan lagi, kan benda ni. Ah, ha. <coughs> ya? lepas dia boleh jadi ada lah dia nak semayang tu kita tak nafikan lah. boleh jadi ada yang nak semayang tapi ha, sebelah perempuan dan Bukan. apa yang saya nampak dengan mata saya memang tak buka kasut ataupun dia bawa kasut masuk dalam masjid ha, hmm. uh, itu polis kena siasat lah. ya yeah. okey clear loud and clear. Hmm. clear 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 terima <coughs> kasih okay, clear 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 okay, clear <coughs>